Slow down. Ada apa kalau aku? Panas kalau aku. Ya. Nanti kalau kita nak mula air yang berais-ais. Oh. Dessert atau apa? Namanya apa kalau aku? Namanya White Lady. Oke, tadi marah-marah sekarang sudah ayu ya di White Lady ya. Sebab kita nak mula air untuk amoi-amoi cantik. Oke. Jadi setelah makan White Lady ini jadi cantik gitu. Jadi cantik, jadi Betullah bahan-bahan pakai mula White Lady. Mula-mula kita blendkan alus ais yang dah dibeli kita di pasar ke dari rumah pun boleh juga. Mungkin kita orang nak pakai perak-perak ais, ugak-ugak ais nang si payah berblend pun boleh juga. Lekat ya, masukkan buah peach. Lekat ya, masukkan longan nak pakai buah leci boleh juga. Atau buah anggur hitam. Masukkan agak-agak warna-warni. Kerana Kak Roki mahuknya nampak berwarna-warni meriah dalam air White Lady kita tu. Lekat ya, masukkan puding mangga. Pasya atau jagung dalam tinnya. Mun mau pakai jagung benar boleh juga. Asal tahan tangan kita orang nak ngerat nak ya. Kak ya, ais dah di blend kita tadi tu tai lagi tadi tuang aja atas ya. Kau tak kutu sasol ku kelaka. Untuk masukkan susu cinta sejati. Susu sejat. Boleh ja beli di pasar dak dalam tin nah. Dekat ya tu lemon taong perah-perah. Bekakan gila merahnya yang masam buat jadi kita tu perah. Biasa-biasa aja, alus-alus aja. Si nampak kempek gila di dalam air kita orang atau air gula. Air gula tu tuanglah di tepi-tepi ke di dalam air. Masuk awal boleh juga. Siaplah White Lady kita. Bagus kita orang mula di rumah aja. Mu kita orang beli di luar yang mahal. White Lady.